Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan selamat sejahtera semua eh uh, malam ini eh kita akan menyambung sesi pembelajaran yang lepas eh uh, ulangkaji sejarah tingkatan 4 KSSM bab 2 uh, kebangkitan nasionalisme sedikit biodata cikgu eh uh, bagi yang pertama baru sahaja uh, mengikuti uh, perkongsian kelas cikgu. Eh, nama cikgu Ali Madu Sadia binti Subali dan yang lain-lain awak boleh baca sendiri. Jadi uh, untuk malam ini eh uh, kita mulakan kelas eh dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, jika uh, suara cikgu jelas dan tak ada masalah awak boleh type dalam ruangan chat uh, supaya cikgu tahu uh, awak boleh dengar dengan baiklah uh, perkongsian cikgu malam ini. Uh, boleh type uh, kita dah ada uh, Mas Ros dekat talian ni eh? uh, Syamimi. Okey terima kasih uh, Maksud dengan Syamimi eh. Kita teruskan walaupun uh, hanya ada tiga orang sahaja. Uh, ada Alia Sofia. Okey. Uh, terima kasih eh. Okey. Uh, jadi kita teruskan eh. Kelas kita sambungan daripada uh, yang minggu lepas. Uh, cikgu ulang kaji semula eh hari tu awak dah belajar maksud nasionalisme yang kedua perkembangan idea nasionalisme di barat yang ketiga perkembangan nasionalisme di Asia yang keempat perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara yang kelima kesedaran nasionalisme di negara kita yang keenam faktor kemunculan gerakan nasionalisme yang ketujuh perkembangan nasionalisme dan yang kelapan adalah kesan perkembangan nasionalisme jadi malam ini kita akan mengulang kaji dua tajuk kesedaran nasionalisme di negara kita dan faktor kemunculan gerakan nasionalisme Okey, uh, cikgu terus pergi kepada slide yang seterusnya, eh. Uh, tajuk ini, eh, 2.5 kesedaran nasionalisme di negara kita. Jika ada apa-apa masalah atau pertanyaan, awak boleh type dekat ruangan chat. Uh, kalau cikgu boleh jawab, uh, cikgu akan kongsikan bersama. Jadi, aa uh, untuk kesedaran nasionalisme di negara kita ini eh, Sebab sebelum ni awak dah belajar uh, Tajuk uh, bagaimana kesedaran nasionalisme di barat, di Asia, di Asia Tenggara eh. Jadi kali ni kita akan uh, fokus kepada uh, negara kita sendiri Jadi jika awak baca muka surat berapa tu uh, Tajuk ni, muka surat berapa Cuba uh, tulis dekat uh, ruangan chat uh, supaya cikgu tahu awak ada bersama cikgu walaupun ada tiga orang saja yang lain uh, agaknya sibuk. Uh, tak apa, tak jadi masalah ni ya. eh. Muka surat berapa tajuk ini dalam buku teks? Okey, betul Mas Ros kata muka surat aa, 32. Eh, muka surat 32. Okay. Jadi, aa, kita akan tengok aa, dia, dia menceritakan berkenaan bahawa kesedaran nasionalisme ini ataupun semangat cinta akan negara kita ni dah bermula sejak daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka eh bagi menghadapi ancaman luar sebab awak tahu negara kita dijajah oleh uh, pelbagai pihak, pihak eh uh, Alia uh, tak apa boleh je eh uh, boleh je dengar eh kemudian uh, Alia kata dia, dia tolong ayah eh tak apa boleh je dengar tak jadi masalah eh uh, jadi Uh, dia dah bermula sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka Jadi usaha pemimpin Kesultanan Melayu Melaka pada masa itu Sultan Muzaffar Shah uh, Cikgu cuba cari gambar dalam uh, Google uh, Ini adalah uh, gambar Sultan Muzaffar Shah uh, Nanti cikgu tukar jadi ni eh Laser uh, Ni Sultan Muza Muzaffar Shah eh yang ini aa, dan Sultan Mahmud Shah. Jika awak tengok aa, lukisan ini mukanya agak samalah lah. Eh, itu gambaran pelukis lah untuk aa, Kesultanan Melayu Melaka. Okay. Aa, kemudian Uh, setelah berundur dari Melaka, Sultan Mahmud Syah berusaha untuk mendapatkan Melaka kembali dengan melakukan tiga kali serangan terhadap Portugis. Namun serangan tersebut menemui kegagalan. Maksudnya uh, Sultan Mahmud Syah ni kalau awak baca sejarahnya eh uh, dia datang tu eh uh, Al-Bukake tu eh aa uh, yang portugis tu eh serangan portugis daripada Albuquerque tu eh aa, dia datang menyerang eh dan akhirnya Sultan Mahmud Syah dia berundur dari Melaka tetapi dia cuba juga mempertahankan Melaka eh aa, bukannya dia tak usaha dia berusaha untuk mempertahankan Melaka tetapi masalahnya a dia tak dapat mempertahankan Melaka dan akhirnya aa, Melaka jatuh juga ke tangan Portugis lah eh jadi uh, nanti cikgu akan tunjuk uh, slide uh, Slide ni di hujung tadi cikgu ni eh sejarahnya eh uh, Kita teruskan dulu eh Sebab yang ditajukkan hari ni tak adalah susah mana eh Cuma awak kena uh, ada rasa semangat cinta pada negara lah sebab Uh, dia mulakan eh kesedaran semangat nasionalisme di negara kita. Jadi kemudian penentangan terhadap ancaman luar juga dilihat melalui perjuangan Sultan Kedah iaitu Sultan Abdullah Mukarram Shah. Yang ini cikgu cari gambar tak eh gambar Sultan Abdullah Mukarram Shah ni eh yang menentang syarikat Hindia Timur Inggeris SHTI yang ni cikgu rasa awak dah belajar aa masa tingkatan tiga eh Sultan Kedah yang ke-20 lah baginda berusaha untuk mendapatkan Pulau Pinang tetap untuk menjadi sebahagian daripada wilayah Kedah tetapi perjuangannya juga aa dan dia merupakan perjuangan tak awal lah menentang British tapi berakhir juga dengan kegagalan eh. Jadi uh, jadi tadi maksudnya kesedaran semangat nasionalisme itu sudah muncullah daripada awal lagi eh. Tetapi masalah yang berlaku lah eh. Bukannya tidak mempertahankan tetap mereka mempertahankan tetapi masalah yang berlaku menyebabkan kesemua perjuangan itu kedua-dua perjuangan tadi menghadapi kegagalan. Jadi dia, dalam tajuk ini juga dia terangkan lagi eh begitu juga dengan kesungguhan dalam menentang penjajah seperti yang dilakukan oleh penghulu Dol Said. Ah, ha, yang ini cikgu Okey, uh, okay, Syamimi kata Batrisha tak dapat join sebab pun dia rosak tak tak apa tak jadi masalah eh nanti awak kalau pun dia dah baik dia boleh ulang tonton semula uh, jadi kat sini eh itu tadi dah dua kan uh, daripada cerita Kesultanan Melayu Melaka dengan Sultan Kedah kemudian uh, cerita yang seterusnya adalah penghulu Dol Said Datuk Maharaja Lela Datuk Bahaman uh, rentap, uh, cikgu salah je ni eh, rentap Uh, Mak Saleh, Tok Janggut dan Haji Abdul Rahman Limbung. Uh, yang ini uh, dia tidak pun menerangkan sejarah detail tetapi awak dah belajar tak cerita Tok Janggut semua ni? Masa uh, tingkatan mendengar rendah. Rasanya dah belajar kot. Kalau dah belajar tolong tulis dekat uh, ruangan cek. tulis dekat ruangan chat dan belajar belum? Ini ceritanya mereka juga menentang British lah. Nama-nama ini ah semuanya menentang British pada abad ke-19 dan awal abad ke-20. Tetapi kesemua perjuangan mereka berakhir dengan kegagalan. Eh? Aa, cuma yang menariknya ah tajuk ini eh, dekat Perak lah Datuk Maharaja Lela. Aa, sebab dia berjaya membunuh JWW Bush Walaupun akhirnya mereka aa, Dihukum eh Tetapi sekurang-kurangnya mereka berjaya Untuk membunuh aa, Penjajah lah eh aa, Tok Janggut kalau awak tengok Tok Janggut eh Dia beria-ria Untuk menentang penjajah Eh tetapi akhirnya dia juga Dihukum bunuh lah eh aa. Okay terima kasih Mas Ros eh bagi Uh, bagi ni eh Bagi respon eh uh, dah, dah belajar masa form 3 kan eh Jadi cikgu tak Ni lagilah jadi awak dah faham eh Mereka menentang kerana semangat cinta akan negara uh, Jadi kat sini dia terangkan sebab uh, Dia nak menuntut kebebasan daripada ancaman luar Kesedaran awal mendapat reaksi dan tidak balas yang keras daripada penjajah Sehingga memaksa masyarakat Aa, kita bergerak secara sederhanalah sebab kalau awak faham di sini eh aa, penentangan ini menggunakan senjata tetapi aa, tidak setandinglah dengan senjata penjajahlah jika gambarannya lah eh penjajah ada senapang eh gambaran orang Melayu aa, dikatakan menggunakan keris eh aa, itulah eh kalau gambarannya. Okey kita sambung lagi eh. Uh, dah, dah tiga cikgu rasa tiga poin penting yang awak belajar eh. Yang seterusnya awal abad ke-20 eh, ini pergerakan secara sederhana. Kalau tadi abad ke-19, 20 secara keraslah guna senjata. Awal abad ke-20 dibawa oleh gerakan islah. Uh, sebelum ni pun uh, rasanya ada ada kot awak dah belajar sebelum ni lah dalam bab 2 ni. Cikgu dah belajar dan ajar masa yang uh, kesedaran di Asia. Ini eh, ada cerita gerakan Islam. Gerakan ini dipelopori oleh Syekh Muhammad Tahir. ini Syekh Muhammad Tahir. Uh, Muhammad Tahir, eh. uh kemudian uh, Haji Abbas Muhammad Taha. Syed Syekh Al-Hadi. ini uh, gambar tiga orang ni lah ikut turutan. ini uh, Syekh Muhammad Tahir. Ini Haji Abbas. Ini Syed Syekh Al-Hadi. Uh, kemudian mereka menulis dalam akhbar dan uh, menulis secara kreatiflah dalam akhbar. Eh, diteruskan yang ini gerakan islah kemudian diteruskan lagi dengan nama-nama di bawah inilah Zaidah Abidin Ahmad Muhammad Rakawi Yusof Abdul Rahim Kajai, Hajar Zainun Musi Sulaiman dan Fatimah uh, Yaakob. Eh, ini nama-nama yang meneruskan perjuangan terhadap kesedaran nasionalisme. Uh, lagi itu tadi uh, Islam eh, yang Islamik lah gerakan Islam Islamik eh lepas tu diteruskan mereka menulis di dalam akhbar. Yang ini perjuangan yang digerakkan melalui pertubuhan sosioekonomi dan golongan yang mendapat pendidikan Inggeris dan Melayu. Tokoh-tokohnya cikgu ambil satu saja Ibrahim Haji Yaakob uh, Isa Haji Muhammad, Ahmad Bustamam dan Burhanuddin Al-Helmi yang Ibrahim Haji Yaakob. Walaupun uh, persatuan ini menghadapi kekangan kewangan, halangan undang-undang dan pengawasan ketat pemerintah Perjuangan mengkritik dan menyebarkan masyarakat tetap diteruskan Jadi setakat ini awak boleh faham tak apa yang cikgu uh, terangkan Jadi ada empat poin sebenarnya eh. Uh, jika awak faham Cuba awak ulas dalam ruangan komen uh, Poin pertama tadi kita belajar pasal apa Poin kedua pasal apa Poin ketiga pasal apa Dan poin yang last sekali pasal apa Siapa yang yang jelas dan faham Cuba type dekat uh, ruangan chat Ada 12 orang je dalam talian ni eh? uh, Cuba type dekat ruangan cek Apa yang awak faham lah setakat ini yang cikgu ajar lah uh, Cikgu takut awak tak faham je Yang ni kita ulang kaji terus eh uh, Sebab nanti buku teks tingkatan 5 dah ada dah uh, Nanti kita nak nak terus je Kalau ada masa uh, cikgu nak terus je ajar tingkatan 5 nanti eh uh, Tak apa Baru masuk Haikal Malaya baru masuk Tak jadi masalah eh um, Aiman faham eh Biar awak terbang ni Aiman kan uh, Saya faham um. Sejak dari hari tu Punya ke cikgu uh, Bukan Eh Biar awak terbang siapa Alia Sofia Ayah saya pun faham Okey terima kasih Alia Ha, eh. ha, bu Bukan ni uh, yang ini sejak dari hari tu yang ha yang hari ni je yang kita belajar hari ni je okey ha, ah ha, ikan komodo aiman biar awak terbang siapa ah ha, eh, uh, ini faham Okey, uh, jadi uh, biar awak terbang ID lah. Okey, ID lah. Sebab tulis ni kod namanya biar awak terbang eh. Okey, uh, sebab taj tajuknya agak mudah kan? Eh, uh, kita terus. Ha, uh, cikgu tak boleh tunggu, tak payah tunggu-tunggulah sekarang dah 9.46 ni. Eh. Nanti kita buat perkongsian soalan mana cikgu punya kerja ni, Eh. Okey, yang ini yang ini dia ada point. Kalau soalan tanya esay dia boleh tanya esay ni. Faktor kemunculan gerakan nasionalisma. Faktor. Eh faktor ni boleh aa, diertikan dengan apa? Sebab. Aa, sebab munculnya gerakan nasionalisma. Jadi awak kena fahamlah sebab-sebab kemunculan aa, gerakan nasionalisma ini di negara kita macam mana aa, gerakan cinta ataupun persatuan-persatuan yang menimbulkan rasa cinta pada negara ini muncul aa, di negara kita dan sebab-sebabnya kenapa dia muncul eh sebab sebab dia muncul gerakan nasionalisme ni jadi ada enam sebab eh aa, sebab pertama peranan agama sebab kedua penulisan kreatif sebab ketiga media cetak sebab keempat sistem pendidikan sebab kelima kemunculan golongan intelektual sebab keenam adalah pengaruh luar dan serantau jadi uh, uh, awak boleh ingat tak ni ah uh, keenam-enam ni sebab lepas ini kita akan belajar huraiannya eh peranan agama ni apa macam mana peranan agama ini menjadi faktor kemunculan gerakan nasionalisme eh Agama, penulisan, media cetak. Penulisan kreatif dengan media cetak ni hampir samalah eh. Yang ini dia menulis dalam novel. Kalau media cetak ni tak silap cikgu dia lebih pada akhbar eh. Sistem pendidikan dengan kemunculan golongan intelektual ni awak boleh macam benda yang samalah sistem pendidikan dengan kemunculan golongan intelektual ni. Jadi kalau kat sini eh, awak boleh faham eh, yang uh, dia nanti awak akan himpunkan dia jadi macam ni. Peranan agama nanti kita tengok apa yang dimaksudkan dengan peranan agama. Lepas tu penulisan kreatif dengan media cetak ni hampir sama. Awak dah gabung jadi satu. Uh, kemudian yang empat dan lima sistem pendidikan kemunculan golongan intelektual ni Nanti benda yang sama Pengaruh luar dan serantau aa, Yang lain Jadi kalau cikgu aa, Himpunkan Awak kena ingat Jadi empat je lah Nanti benda-benda ni Jadi benda yang sama ni Penulisan kreatif Dan media cetak ni Part lima ni aa, Nanti sama eh Okey, Boleh faham setakat ini aa, Kita pergi kepada Penjelasannya eh Peranan agama Jadi aa, Kita tengok Uh, kenapa dia kata peranan agama ini menjadi faktor kemunculan gerakan nasionalisme uh, Jadi dekat sini dia kata uh, Para pelajar di tanah Melayu ni ada yang melanjutkan pelajaran di Mesir Jadi dia terdedah dengan pasafah perjuangan gerakan islah uh, Di bawah pimpinan Syed Jamal Al-Din Al-Afhani eh, Syed Muhammad Abduh dan Rasid Rida dan tak silap cikgu ni Syed Jamal eh ni Sheikh Muhammad Abduh ni Rashid Rida eh ha ini nak maksudnya pelajar-pelajar di Tanah Melayu yang melanjutkan pelajaran di Mesir ni dia terdedah dengan gerakan islah kemudian aa, gerakan islah menyeru umat Islam kembali kepada ajaran Islam yang sebenar dengan berpandukan al-Quran dan hadis itu masuk gerakan islah ataupun gerakan Islam ini sebenarnya adalah gerakan yang membetulkan pandangan orang Melayu terhadap Islam. Eh, gerakan Islam. Dia menyeru umat Islam supaya kembali ke perpandukan Al-Quran dan Hadis. Dan gerakan ini juga menentang imperialisme barat di negara Islam. Dia tak naklah pengaruh barat itu aa, kuat di negara Islam ni jadi nak betulkan pandangan orang Melayu terhadap Islam tu Islam aa, Islam adalah sederhana seimbanglah pentingkan dunia dan aa, akhirat eh ha jadi setakat ni faham tak apa isi penting yang awak nak ambil daripada peranan agama isi penting yang awak boleh ambil daripada peranan agama jadi isi pen puncanya ada pelajar yang melanjutkan uh, pelajaran ke Mesir. Jadi, mereka terdedah dengan gerakan islah. Gerakan islah itu adalah gerakan yang menyeru umat Islam supaya kembali kepada ajaran Islam. Betul atau tidak? Maksudnya, faham. Okey, faham. Okey, yang kedua. Uh, penulisan kreatif. Okey Penulisan kreatif uh, hasil kesusasteraan seperti novel, cerpen dan puisi. Itu ha, uh, cikgu kata awak nanti boleh bezakan dengan media cetak dengan penulisan kreatif. Penulisan kreatif ni macam novel, cerpen dan puisi. Eh, Aa, dia mengungkap keperitan hidup bangsa yang dijajah serta penderitaan rakyat lah apabila dijajah oleh penjajah. Jadi sedikit sebanyak dia memberi impak ataupun kesan kepada rakyat untuk menaikkan semangat bagi memahami realiti hidup orang yang dijajah macam mana. Jadi aa, contoh yang dibagi adalah aa, Nobel Melur Kuala Lumpur karya Harun Aminur Rashid dan cerpen cerita Awang Putat. Ah ni Abdul Rahim Kajai. Cerita Awang Putat ni eh aa, dia menceritakan bagaimana orang Melayu supaya dia sedar eh aa, sedar supaya terlibat dalam bidang supaya orang Melayu terlibat dalam perniagaan eh aa, jadi kemudian uh, terlibat dalam perniagaan lah eh uh, supaya tidak uh, ketinggalan. Jadi di sini eh cerita Awang Putat ini menyuruh orang Melayu eh uh, mementingkan pelajaran eh uh, bersikap terbuka eh cerita Awang Putat eh dia menceritakan uh, seorang Melayu yang bernama Awang Putat lah eh. Uh, jadi novel-novel ini lebih kepada aa uh, men menyebarkanlah semangat nasionalisme ataupun semangat cinta akan negara. Uh, nah, Kudin Salman, uh, waalaikumsalam. Okay, okay. Uh, kemudian karya yang last adalah karya Pak Saku. Dalam karya Pak Saku ni, dia menyindir penjajah dan mengingatkan anak bangsa akan kepentingan menikmati kebebasan. Aa, jadi kat sini awak boleh ambil isi pentingnya eh. Isi pentingnya adalah penulisan kreatif ni terdiri daripada hasil kesusasteraan seperti novel, cerpen dan puisi yang mengungkap penderitaan rakyat. Jadi nanti awak bolehlah bagi contoh. Aa, contoh novel apa yang awak ingat? Aa, boleh tak ingat nama aa, cerpen Awang Putat semua ni? Okey, uh, boleh ingat, boleh faham setakat ini kita dah belajar berapa faktor ah uh, ni. Uh, faktor kemunculan gerakan nasionalisme. Setakat ni kita dah belajar berapa Siapa ni? Uh, Salman. Waalaikumsalam ni. Aa, ni anak murid cikgu ke? Rasa bukan ni eh. Aa, okay dah dua. Aa, betul dua. Uh, cikgu naikkan Eh? Aa, dua. Kita baru belajar dua. Eh? Okay. okay kita ada lagi berapa? Tadi ada ada enam kan. Ah ha, kita belajar yang seterusnya eh media cetak. Okey, media cetak akhbar dan majalah. Tadi karya kreatif Nobel puisi dan apa tadi? cerpen. Jadi media cetak akhbar dan majalah. Ha, dia penyalur maklumat dan penyebar berita. Antara akhbar tak awal ha, awak boleh tengok ni nama-namanya eh cikgu jumpa dalam Google. Haa ada lagi empat betul. Haa Wenbin eh. Mas Ros ada lagi empat. Kita ada enam eh. Eh. Aa, ni penyalur maklumat dan penyebar berita. Ni ja, ini surat khabar zaman dulu eh. Surat khabar zaman dulu dia guna bahasa tulisan Jawi. Haa antara abad awalnya ialah Jawi Peranakan yang menegur Campur tangan British dalam soal agama Islam di Singapura dan isu bahasa Melayu aa, Dah nak hujan dekat sini eh aa, Kalau awak dengar bunyi rintik-rintik hujan tu aa, memang dengar lah sebab rumah cikgu Mazin kan eh aa, Menegur campur tangan British dalam soal agama Islam aa, Dia tegur orang British campur soal agama Islam dekat Singapura dan berkenaan dengan isu bahasa Melayu terdapat juga akhbar yang bernama Sekolah Melayu yang digunakan untuk bahan bacaan di Sekolah Melayu. Eh akhbar, uh, apa ni akhbar Sekolah Melayu ni digunakanlah dalam sekolah. Kemudian kemudiannya muncul uh, akhbar Al-Imam Neraca dan Pengasuh. Uh, ini Al-Imam Neraca, Pengasuh ini dia adalah akhbar uh, gerakan islah. Kalau awak tengok eh ini adalah akhbar gerakan islah tu sebab dia memuatkan idea pembaharuan aa, sebab dia nak sedarkan orang Melayu eh ha, tahap pandangan orang Melayu terhadap agama Islam. Kemudian akhbar Pajar Sarawak yang diterajui oleh Angkatan Intelektual Melayu yang diterbitkan sebagai wadah bagi mengkritik dasar pemerintahan Brooke yang mengabaikan hak dan kepentingan Bumi Putra Sarawak. Kalau awak ingat awak akan belajar nanti berkenaan dengan Sabah Sarawak semua ni kan eh Aa, dalam bab bab yang seterusnya awak dah belajar dah sebenarnya. Aa, dia dia ceritalah Fajar Sarawak ini mengkritik eh komen dasar buruk yang tidak uh, mementingkan Bumi Putra Sarawak. Jadi kalau isi pentingnya nanti awak boleh ambil nama-nama uh, media cetak ni lah. Jadi awak akan pergi kepada akhbar dan majalah. Boleh ingat eh, tak boleh beza antara uh, kari, penulisan kreatif dengan media cetak. Boleh beza kan? Penulisan kreatif macam mana, media cetak macam mana. Cuba awak type dekat ruangan chat. Awak boleh beza ke tidak? Sebab nanti awak boleh samakan lah benda ni awak boleh samakan. Dua ni Niat dia sama eh tapi nama-nama Ni lah nama-nama Akhbar dan uh, novel tu Berbeza lah eh? Okay uh... Boleh beza kan eh kemudian uh, Sistem pendidikan Sistem pendidikan ni uh, Kita tengok Aa, uh, munculnya sistem pendidikan moden melalui penubuhan madrasah di kalangan pelajar pada awal abad ke-20. Okay. Uh, boleh bezakan kan? Aa, uh, Bin kata boleh bezakan cikgu eh. Aa. Uh, aa, uh, boleh nampak kan? Jadi sistem pendidikan ni eh, aa, uh, penubuhan madrasah dia aa, uh, ada madrasah al-atas di Johor Bahru. Madrasah Al-Mashur di Pulau Pinang, Madrasah Al Idrisiah di Kuala Kangsar. Uh, mereka menerima idea nasionalisme dari kunjungan ulama kaum muda dari Sumatera Barat dan pulangnya pelajar dari Mesir yang menyebarkan idea kemajuan dan pem pemodenan kepada masyarakat. Cetak di cetak tulis di Memanglah cetak dicetak, ah tulis ditulis. Ha. Masuk media cetak dan penulisan kreatif. Eh, okay. ah sapi rapi ni kata ni kan. Cetak dicetak, tulisan ditulis. Ah bukan itu maksud cikgu eh. Ah maksudnya awak boleh bezakan antara media cetak dengan penulisan kreatif. Okey, uh, boleh tak awak komen dekat ruangan chat? Uh, uh, boleh dengar tak cikgu cakap ni? Sebab memang hujan lebat dekat sini eh. Awak pun ataupun ada gangguan. Uh. Uh, okay Okey, terima kasih eh. Uh, ID lah boleh dengar eh. Jadi kat sini sistem pendidikan ni eh, Uh, bila berlakunya penubuhan madrasah ni, kenapa tertubuhnya sistem uh, madrasah ni? Uh, wah, betul lah tu. Hujan pun dengar sekali. <laughs> Macam mana kucing saya kacau? <laughs> okay. Uh, maksudnya penubuhan madrasah ni, eh, macam mana tertubuhnya penubuhan madrasah ni? Ni gambar yang sekarang lah, madrasah sekarang. Ha, madrasah Al-Atas ni ada juga lagi eh. yang Tapi yang, yang cikgu ambil ni madrasah Al-Masyur dengan madrasah Al-Idrisiyah. Yang ni Al-Masyur, yang ni Al-Idrisiyah dekat Kuala Kangsar Dah. Eh. Jadi macam mana dia tertubuh sebabnya adanya kunjungan ulama' kaum muda dari Sumatera Barat. Eh, dan pulangnya pelajar dari Mesir ni dan dia menyebarkan idea kemajuan dan pemodenan kepada masyarakat. Jadi aa, mereka ini membawa idea barulah aa, dan maka tertubuhnya madrasah-madrasah ini dan dalam madrasah ini mereka menyebarkan idea kemajuan aa, dan pem pemodenan. Okey. Kemudian uh, seterusnya uh, ini uh, apa tadi sistem pendidikan mod, sistem pendidikan lagi ni eh. Uh, Rappel Institution di Singapura, Matap Melayu Kuala Kangsa. Ni Raffle uh, Institusi ni eh dekat Singapura. Yang ni Mat, uh, Matap Kuala Kangsa. Yang ni uh, MCKK. Uh, eh ni MCKK. Uh, uh, ni cikgu salah. Matap Melayu Kuala Kangsa eh. Yang ini a uh, maktab perguruan Sultan Idris yang gambar lama ni eh uh, melahirkan golongan yang memimpin rakyat untuk menuntut hak bagi mendapatkan pendidikan maksudnya uh, institusi ini dia menyu dia menimbulkan eh uh, kesedaran bagi memimpin rakyat mendapatkan pendidikan eh jangan tertinggallah dalam sistem pendidikan Uh, dalam sistem pendidikan ini pelajar telah didedahkan dengan idea tokoh pasafat Islam dan barat yang memperlihatkan kelemahan bangsa yang dijajah. Jadi ditunjuk kalau bangsa yang dijajah ni macam mana eh dan mendesak British supaya melakukan pembaruan, bukannya menjajah uh, bangsa ini eh. Contohnya a uh, Maktab Perguruan Sultan Idris ni Menjadi medan ilmu untuk Berbincang dan menghasilkan karya Nasionalisme macam penulisan Kreatif eh bagi menyedarkan Masyarakat tentang Kesedaran nasionalisme di Asia Tenggara eh uh, Siapa ni Roma uh, Okey Osminah Aa, siapa ni Rosmina? Ha, cikgu bu bu buat live kat Parit Sulung. Ha, sah. Cik aa, mem memang hujan lah eh. Kat sini hujan. <laughs> Okey, ah yang seterusnya. Ah yang kelima, kem kita terus eh kemunculan golongan intelektual. Uh, golongan intelektual ni eh mereka mendapat pendidikan ya eh, golongan intelektual ni uh, lepasan timur tengah contohnya saya share Syekh Al Hadi eh uh, dia menggerakkan idea pembaharuan uh. Yang ini pun a uh, Syekh, Syekh Al Hadi ni adalah golongan uh, gerakan apa siapa tahu Syekh, Syekh Al Hadi ni cuba type dekat ruangan chat a uh, Syekh, Syekh Al Hadi ni uh, menggerakkan idea pembaharuan dia ni siapa Fizian Syahira Hakimi I'm back soon Izian saya saya bedul Okay ha. selamat malam bedul Ada pun ya Dah pukul 10 baru korang masuk ya Okey, uh, siapa Syed Syed Al-Hadi? Cuba type dekat ruangan chat. Hmm. Kalau boleh faham, fahamlah betul. <laughs> Okey, uh, Muhammad Nazrul Haziq, uh, betul. Ger uh, ni Nazrul uh, 4H uh, betul. Uh, gerakan Islah, uh, pemimpin gerakan Islah. Ah betul Yang Bin, gerakan islah. Syed Syed Al-Hadi adalah pemimpin gerakan islah. Okay. Yelah, siapa yang busy ni? cikgu busy ke awak yang busy? Okey, ah begitu juga intelektual lepasan pendidikan Inggeris dan Melayu seperti Abdul Kadir Adabi, Datuk Undang Rembau Abdullah, Haji Dahan, Muhammad Yunus Abdullah, Ustaz Abu Bakar Muhammad Said, eh, Abu Bakar Al-Bakir dan Ibrahim Haji Yaakob. Ah ha, betul, usuk. So, eh? Muhammad Fikri, saya form 1, saya sesat. Ah <laughs> ha, belum belajar lah. Kalau form 1, belum belajar lagi. Eh? Uh, mereka menggunakan akhbar serta menubuhkan persatuan bersifat sosioekonomi dan politik untuk menyedarkan rakyat tentang nasionalisme. Okey. Jadi uh. boleh faham tak kemunculan golongan intelektual ni? Yang kemunculan golongan intelektual ni awak boleh poinkan satu uh, yang cikgu warnakan kuning ni lah. Satu lepasan timur tengah. Satu lagi adalah golongan yang mendapat pendidikan Inggeris, eh, lepasan pendidikan Inggeris. Maksudnya mereka yang kedua-dua ini dia belajar di luar negara dan idea mereka apabila mereka pulang, mereka menyebarkan idea itu ke negara, ke dalam negara lah. Ha, tu maksudnya eh. Ha, hujan nampaknya makin lebat ni eh. Okey, yang last. Kita nak pergi soalan. Sekarang 10 lapan minit eh. Aa, nanti cikgu banyak cakap sangat kan. Pengaruh luar dan serantau. Jadi aa, faktor kemunculan gerakan nasionalisme adalah pengaruh luar dan serantau. Aa, kebangkitan pan-islamisme di impaya Osmania menyedarkan umat Islam untuk bersatu menentang ancaman luar. eh, aa, Jadi nanti cikgu terangkan. Ha, jadi dia dia kat sini kan Pan Islamisme ni awak dah belajar ni dekat Empayar Uthmaniyah ni eh Hari tu awak dah belajar masa ke apa tu kesedaran nasionalisme di Asia eh sebab tu pengaruh gerakan islah di Mesir juga menggesa umat Islam melakukan pembaharuan eh lepas tu Jepun sebagai kuasa besar dunia yang telah berjaya menewaskan Rusia Aa, buka mata penduduk tempatan untuk memperjuangkan nasib mereka. Aa, kemudian aa, gerakan revolusi China pimpinan Dr Sun Yat-sen turut menimbulkan kesedaran nasionalisme. Okey, kemudian aa, gerakan ini berjaya menewaskan kerajaan Manchuria dan menubuhkan aa, sebuah negara Republik China. Aa, uh, begitu juga idea perjuangan mahkamah Gandhi di India yang menentang British tanpa kekerasan aa, eh, uh, menjadi inspirasi pergerakan nasionalisme. Nampaknya hujannya agak mengganggu juga eh. Ha. Uh, minta maaf eh lepas tu perjuangan uh, Jos Rizal di Filipina dan Soekarno di Indonesia menyemarakkan usaha menentang penjajah di negara kita. Okay. Boleh boleh nampak cikgu ke? Ke uh, lain cikgu putus-putus? Kalau kalau putus-putus bagi tahu eh. Boleh, boleh ni tak? Boleh dengar tak boleh dengar? Okey. Dia gang dia ni lah eh sebab hmm, kita pun tak dapat agak malam ni nak hujan ni kan. Eh ah sekejap eh. Sebentar sebentar. Okey ah Okey ah boleh eh? a jadi yang ni awak faham tak pengaruh luar dan serantau ni yang cikgu kuningkan ini semua ni pengaruh luar tau a ada pengaruhan Islamisma pengaruh gerakan islah Aa. Aa, kemudian kemunculan Jepun Aa, tempat awak hujan juga ke dekat tempat awak Aa, ni area jalan Pak Jalil hujan ni tempat awak hujan macam ke tak? Ke sama? Oh, idea tak hujan. Idea area, area mana ni? Tak hujan ni? Eh? Hmm. Taman tak hujan ni? Eh? Haa, ah, okey. Ha, dekat jalan area jalan apa? Jalan, jalan hujan ni? Eh, sulung tak hujan ni? Eh? Hmm, okey. Jadi awak tengok eh ada satu, aa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ini semua boleh jadikan contoh. Ha, eh. Masuk tak hujan eh? Paling jauh tak hujan eh? Paling jauh pun hujan. Okey ni cikgu bagi contoh. Ah Gerakan Pak Islam Ismi hari tu lah. Ha, dia bawa set zaman Al-Din afhani Eh? Aa, jadi kenapa uh, maksudnya kesedaran ini dia membawalah idea kepada penduduk di tanah Melayu eh, memperkuatkan rasa persaudaraan dan membawa umat Islam kepada kemajuan. Eh. Nanti awak boleh tengok. Eh, ini ulangan je. Uh, hari tu kita dah jelaskan juga. Aa, ini gerakan Islam. Aa, gerakan Islam ni kita tengok dia punya poin penting dia. Ha, dia suruh umat Islam berpegang pada ajaran Islam yang sebenar. Bagi uh, berpandukan Al-Quran dan hadis Serta membaiki kehidupan masyarakat Untuk melepaskan diri daripada penjajahan okay. Oh, uh, Kak Farid Jawa gerimis je yeah. Okey, uh, ni Kak Jepun Kak Jepun tadi kan dia kata uh, Jepun berjaya menewaskan Rusia kan Jadi uh, awak tahu ni uh, nama Maharaja yang Sangat-sangat ni lah sangat-sangat berhati wajar eh. dia nak disuruh orang Jepun mengikut model barat dan dia satu-satunya kuasa Asia yang dapat bersaing dengan kuasa barat. lepas tu yang ni ajak ya. Dia tak keluar. Ha, ni yang dekat India. Kita nak ambil ni lah Mahatma, Mahatma Gandhi ni. Eh. Haa sama Gandhi ni yang uh, golongan nasionalis di India lah uh, dia sanggup mogok lapar ni demi negara dia yang tercinta. <coughs> Kemudian <coughs> ani ha, ay itu belajar Jose Rizal dekat Filipina. Minggu lepas kita belajar ha, Jose Rizal. Ha, dia mendesak Sepanyol ha, supaya melakukan perubahan politik. Haa ni dekat China. Haa ni Dr. Sun Yat Sen. Haa cikgu tak tahu awak masih ingat tak lagi ideologi perjuangan dia eh nasionalisme, demokrasi dan kebajikan sosial. Boleh ingat tak ni? Nasionalisme, demokrasi dan kebajikan sosial. Hmm, tu in, kena ingat tu. Formula tu. Kena buat formula tu. Idea perjuangan dia adalah berkenaan dengan nasionalisme, demokrasi dan kebajikan sosial lah untuk masyarakat. Eh. Yang ini aa, dekat aa, Indonesia, aa, Soekarno. Aa, idea Soekarno ini juga mempengaruhi aa, gerakan nasionalisme di tanah Melayu. Okey, uh, 10-15, okey. dah habis pembentangan cikgu eh. Uh, kalau uh, kalau awak rasa bermanfaat awak boleh share uh, dan subscribe lah kita akan pergi uh, kepada uh, uh, latihan Sekejap, ya kita pergi latihan ya eh. uh, kalau dalam modul Awak boleh buka, siapa yang ada modul boleh buka muka surat 17. Ha, modul muka surat 17. Sekejap ya, cikgu besarkan. Okey, boleh nampak tak? Nampak tak nampak? Boleh nampak? Kalau nampak, tolong komen, nampak Ah ha, boleh Okey Jadi, uh, soalan pertama uh, Formula eh, kita nak jawab soalan Formula kita nak jawab soalan ada 5M Pertama, kita kena baca Kalau tak baca soalan, macam mana kita nak jawab soalan kan? Ha, ni awak kena ingat Eh pernyataan berikut berkaitan dengan tokoh di bawah. Okey, boleh nampak? Ah kata boleh nampak eh? Hmm. Terima kasih eh. Aa, kita tengok. Kita baca pernyataan berikut berkaitan dengan tokoh di bawah, Sultan Mahmud Syah. Apakah perjuangan baginda yang perlu dicontohi? Okey, sekarang dah dah baca soalan. Selepas awak baca soalan, awak kena garis ataupun warnakan. Ah. Ya ya. Warna cikgu mana ni? Ah. Contoh eh. Nanti cikgu selakan. Ah, perjuangan apa perjuangan? Kata tugas dia apakah? Eh? Apakah perjuangan? Ya, ya. Okay, besarkan sikit. Besar pula kan? Tegar dia besar. Okey, uh, kita dah garis. Uh, patutnya cikgu garis dia tadi. Tak payah guna ni. Ha ni, apakah? Wah, besar juga. Nampaknya tak menjadi. Hah? Padam, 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 padam. Kenapa tulisan besar ni? Sekejap ya, kita ambil yang kecil sikit. Nah, ha, ni apakah ni? Itu kata tugas soalan perjuangan dia. Okey. Dah kita dah garis. Lepas tu uh, membaca, menggaris. Uh, kita nak jawab lah ni. Lepas tu kita dah baca ni nak jawab. Nak menjawab yang apa jawapannya ni? Kalau awak baca A, menentang pendudukan British. Betul? Kalau menentang pendudukan British, Sultan Mahmud Syah dia menentang pendudukan British. Betul ke? Masa tu British dah sampai belum? Masa zaman Mahmud Sultan Mahmud Shah, British dah sampai belum? Kimi kata dah kot. Belum. Belum. Mas to mamuk syah ni masa zaman apa ni? Yang B mendapatkan kembali Melaka. C menghalang kemarahan Jepun dah tentu salah kan? Ah ha, betul, MB kata belum. Belum British belum. Eh. Sapi rapi kata B. Dia dah jawab dulu dah. Ah ha, ni cikgu ah uh, kata ah uh, cikgu tanya tadi kan? Biki dah sampai belum? Ha, belum. Ah ha, maksud kata belum time tu, zam, masa tu zaman Portugis kan. Okay. Sekarang kita dah boleh potong A. Awak dah faham kan? Potong A. Lepas tu uh, mendapat kembali Jep Melaka. Ah ha, ni nanti dulu. Uh, A ya ke tak ya? Yeah. Lepas tu menghalang kemarahan Jepun. Dah tentulah Jepun belum sampai lagi. Uh, lepas tu British. Dah tentu tadi A eh, kita kata British belum sampai kan? Tentulah British tak. Jadi jawapannya alias Ophia tanya uh, zaman tu Portugis. Ha, betul zaman tu masa zaman Portugis. Jadi jawapannya adalah uh, B. Kenapa sapi rapi ni? Kejap B, kejap D. Uh, jawapannya B. Ha, betul. Jawapannya B eh. Batu. Jawapan B. Okey, betul tak jawapan awak? Dah tanda ke belum? Okey, kita pergi soalan seterusnya. As ah, eh, lari pula cikgu punya ni. <laughs> Soalnya. Kenapa purple pen cikgu ni? Yelah cikgu tahulah dia purple pen. Tak payahlah bagi tahu banyak kali. Okey, ada kawan cikgu. Cikgu Murni. Haa. Hmm. Terima kasih datang jengah. Okey, soalan yang kedua. So, soalan kedua eh uh, senarai di bawah kita ada 8 minit lagi eh kita laju-laju lah ni, ni. Soalan objektif. Nanti cikgu nak pergi soalan struktur. Eh. Okay. Uh, cikgu Syarifah. Ah uh. Selamat belajar. Terima kasih. Eh, datang jengah. Okey. Okey, yang nombor dua. Uh, Zainal Abidin Ahmad Hajar Zainun Mosi Sulaiman. Apakah wadah perjuangan mereka? Penulisan kreatif dan akhbar. Penulisan Nobel dan majalah. Penulisan puisi. Hmm. sajak penulisan cerpen. Uh, Bim-bim jawab A. Betul tak A? Okey jawapannya A eh. Lari lagi. Okey kita pergi soalan nombor 3. Mana pergi? Raja di bawah. Mana pergi soalan cikgu? Lari lagi. Raja berikut menunjukkan perkembangan mesin cetak di tanah Melayu. Apakah kesan daripada perkembangan tersebut? Awak jawab apa? Hazina. Betul lah. Betul lah. Betul jawapannya A. Kita nak tengok yang soalan tiga. Cuba jawab soalan nombor tiga. Ustaz jawab yang mana ni sok? Raja berikut kesan, kesan kemunculan mesin cetak. Eh, kemunculan mesin cetak. Awak jawab apa? Yang nombor tiga. Nombor tiga jawab apa? Mana jawapan uh, nombor uh, usut jawab nombor 3A penyebaran idea anti penjajah. Uh, ideal jawab B. Sapi rapi jawab B. Okey lagi-lagi jawapan. Penyebaran idea anti penjajah penubuhan syarikat pencetakan. Sekarang takat inilah jawapan. Uh, Has jawab A. Uh, Fadul jawab C kot. Kegiatan penulis dipergiatkan. Ifan jawab A. Eh, Irfan. Lama tak jumpa Ifan. Mana Ifan pergi? Ifan ada eh. Okey. Ah. Uh, ni jawapan yang betul. Eh, salah-salah. Cikgu ambil, salah, salah, ambil, uh, salah, or salah orang. Haa, ni jawapannya. Bukan C kot tau. C je. Haa, pizza punya C. Kimi, haa, bukan jawapannya bukan ni eh. Bukan B. Haa. C. Jawapannya C. Haa. Jawapannya C eh? Kegiatan penulisan telah dipegiatkan lagi. Okay. Uh, eh? kemudian. Uh, nombor empat. Salah tekan. Kimi kata salah tekan. Ha, Okeylah salah tekan. Kita nak pergi soalan suruh. Nombor empat. Nombor empat apa, awak nak jawab apa ni? Nombor empat. Ha, dia enam minit lagi nombor empat cuba type dengan uh, pantas nanti cikgu tak sempat nak tolong awak jawab soalan tu ni. Nanti kan terlewat daripada setengah jam lah. Eh daripada satu jam. Maklumat berikut berkaitan dengan gerakan pan-islamismi. Uh, biar, biar awak terbang di Ni, biar awak terbang ni jawab D, saya. Ifan jawab D. Gerakan menyedarkan umat Islam untuk bersatu menentang ancaman luar. Ah ha, betul. Itu jawapannya. Haa, soalan nombor empat jawapannya D. Ha, cikgu. Haa, dia jadi kecil pula, ya. Jawapannya D. Maksudnya awak fahamlah jawapannya D. Ah ha, betul. Ha, semua orang jawab D. Ha, fahamlah tu D. Right. Ha, betul, D. Tak ada, Ifan. Tak ada, O, C. Tak. ah ha, has, has, Lina ni dan Talima. <laughs> ada juga ni, ah uh, Has. ah uh, tajuk ni. Tajuk ni belajar dekat bab tiga. Tapi taklah sedetail macam yang diorang belajar ni. Yang tinggal tampak ni agak detail lagi. Awak adalah belajar apa ni gerakan -ten Islam ni tingkatan lima, bab aa, bab tiga tu. Eh, bab tiga ke bab bab dua tak silap ni aku. Bab dua, ada gerakan Islam bab dua. Ha, ada. Tapi tak sedetail macam dia orang punya ni. Bolehlah nak dengar-dengar kan. Aa, okay, kemudian kita tengok pula aa, jelutong press. Jelutong Press ni adalah syarikat penerbitan. Apakah kesan daripada penubuhannya? Ha, ni sebab kita belajar hari ini berkenaan dengan nasionalisme. Eh? Ha, nasionalisme. Jadi jawapan awak kat sini tak payah fikir panjang dah. Apa jawapan yang paling tepat? Apakah kesan daripada penubuhan jelutong press? Jelutong Press ni adalah syarikat penerbitan akhbar. Jadi kita belajar pasal nasionalisme jawapannya apa? Ah ha, betul Wenbin Ah ha, dah tentulah jawapannya D. Eh jawapannya D eh. Hmm, jawapannya pun D. Nombor 5 jawapannya D. Eh. Kemudian ah, ha, okey betul ah, ha, D. Irfan sehat Irfan. iban eh cikgu pun belum bagi lagi okey ah uh, yang seterusnya soalan seterusnya uh, a okay, kini nampak tak ni lari dia senarai berikut merupakan cerepen yang dihasilkan sebelum perang dunia kedua Apakah tema cerpen tersebut? Tadi kan cikgu ada ceritakan pasal cerita awang putat. Ha. Jadi agaknya aa, menyekat pengaruh komunis. Ada ke masa ni zaman komunis? Belum lagi kan? Jawab ni jawapan A eh, awak dah boleh tolak. Ha. Yelah Adil. Ipan sihat eh. Haa. Wen kata jawapannya C. Uh, Okey, betul tak jawapannya C? Mujukkan, uh, jadi jawapan A awak dah boleh tolak. Mujukkan perpaduan kaum tu dah boleh tolak. Eh, memperjuangkan nasib bangsa. Jadi jawapannya C eh. Hmm. Nombor C jawapan dia 6. Ya ilah ilallah man man Kenapa kau ni man Nombor 6 jawapannya C Yelah terbalik hmm, Yelah nak buat macam mana kan Dah gitu Okay Kita pergi soalan uh, ni Cikgu ambil 5 minit sekejap eh Ha, 5 minit ke dan 10 minit. Cikgu nak habiskan juga ni uh, soalan ni. Nanti tak pandai nak jawab ni. Boleh eh. Ya, ya kita pergi. Okey. Dia tanya dua media cetak yang menyemarakkan semangat uh, nasionalisme ni. Ingat lagi tak tadi? Dia lari. Cikgu nak gerakkan ni. Besar sangat ni. Eh, tu besar sangat. ah ha, boleh nampak kan? Okey, tulis dekat ruangan chat apa jawapan awak untuk soalan A. Cepat. Boleh uh, ni, tulis. Tulis cepat-cepat sedikit. Ingat tak tadi? Tadi cikgu ada cerita tu kalau gerakan islah dia ada tiga media cetak dia lepas tu ada kat sekolah tu dia guna kan uh, uh, media cetak akhbar dan majalah betul bin? media cetak akhbar dan majalah jangan salah eh sebab tadi penulisan kreatif ah uh, ni novel cerpen kan ah uh, eh Senaraikan dua media cetak yang telah menyemarakkan semangat nasionalisme pada abad ke-20. Dua media cetak. Bukannya tulis uh, media cetak tu akhbar dan majalah, bukan? Tak. Awak kena tulis nama media cetaknya, nama akhbar dan majalah tu. Ingat tak nama akhbar dan majalah tadi? Ha, jangan tak uh, bosku Pak Is se so, ikan komodo sekolah dan pengaruh sekolah pengaruh waalaikumsalam bosku Pak Is ha. malu apa bosku pula Uh, Masroh neraca. Uh, betul. Jawapan Masroh neraca. Bagus satu markah. Ada lagi tadi. Banyak tadi nama akhbar. Sekolah Melayu. Ha. Uh. Ha, uh, ejaan dia sekolah Melayu tau. Jangan sekolah Melayu. Sekolah Melayu. Ejaan dalam uh, dalam buku teks macam tu. Sekolah Melayu. Ha, uh, dah dapatlah dua markah. Ada tak lagi? Uh, pengasuh. Pengasuh ah betul. pengasuh betul. Uh, Aiman jawab Paja Sarawak. Ha, uh, betul. Al Imam. Ha, uh, betul. Ha uh, tu semua jawapan tu. Ha uh, masuk dah jawab. Jadi awak boleh tulis dekat awak punya uh, Modul eh jawapannya Lagi satu tadi ha, Tak ada orang pun tulis yang bermula daripada huruf J siapa, Apa dia nama akhbar tu? Siapa tahu nama akhbar yang bermula daripada huruf J? Ada satu tadi Siapa ingat? Cepat cepat siapa yang type cepat ni? Siapa ingat tadi? Ha, betul. Patin, patin jawab jawi peranakan. Ha, eh, jawi peranakan pula. Peranakan ni. Eh? Jamilah. Ha, I'm Kimi buat. Ha ni pula. Ni apa Kimi? Apa formula ke Jamilah? Hmm. Jawi peranakan bukan jawi peranakam. Me. Bosku Pais, ha, rindu cikgu. Ha, yalah, kau orang kan lama tak sekolah. Ha, nanti 21 hari bulan insya-Allah sekolah. <laughs> Okey, a ha, kita pergi soalan nombor 2. Boleh faham tak soalan nombor 2? Soalan nombor 2 ini ha, ni yang Uh, dan soalan A senang eh fakta Soalan B nanti awak kena garis macam ni Ni kata tugas soalan Ay, dia, dia lari dia lari Bagaimanakah awak kena tarik eh, garis Kata tugas soalan bagaimanakah Faktor pengaruh luar dan serantau membangkitkan semangat nasionalisme faktor eh faktor pengaruh luar dan selantau. Faktor pengaruh luar dan selantau tadi ni faktor yang ke berapa tadi? Ah uh, uh salah ni eh typo ha uh, yelah. Peranak tapi awak seorang je jawab jawi peranakan yang lain tak jawab kan. Jadi cikgu naikkanlah komen awak. Okey, ah uh, yang ni. Aa, tadi kita belajar faktor pengaruh luar dan selantau Faktor yang keberapa Siapa Siapa Cepat Cepat taip dekat ni Ruangan chat Jauh aa, Ni Pengaruh luar dan selantau ni Soal ah Faktor ke-6 Bagus Nazrul Cepat taip Faktor ke-6 kan aa, Faktor yang last sekali Siapa boleh jawab? Jelaskan. Tadi kan cikgu ada kuning-kuning ada berapa tu kan? Ha, ni awak kena jelaskan ni. Cikgu tak taip kat sini. Ha, betul Mas Ros, Patin Ain yang ke-6. Ha. Betul yang ke-6. Siapa boleh bagi? Bagi seorang satu. Ada banyak tadi. Yang, yang cikgu kuning-kuningkan tu. Type rengkas-rengkas ha, je. Ini soalan fakta juga. Apa jawapan awak? Cuba type dekat ruangan chat. Cepat, cepat. Type. Sekarang dah 10.38. Nanti lama benar pula kelas cikgu ni ha. Apa dia faktor-faktornya? Boleh faham tak? Faham tak ni cikgu terang faham ke tak? Cikgu nak tengok uh, Okay, Nazrul kata uh, Membuat pe, Menggesa umat Islam Membuat pembaharuan Okay, apa yang Nazrul jawab ini Adalah huraiannya eh? uh, Menggesa umat Islam Membuat pembaharuan Ini bawah apa? Gerakan apa? gerakan islah. Ha, gerakan Islam menggesa umat Islam supaya membuat pembaharuan. Ha, nanti awak jawab macam ni eh. Faktor pengaruh luar dan serantau. Ah ha, cik kalau cikgu taip supaya faktor eh awak buat gitulah. Faktor pengaruh luar dan serantau. Aa, nak nak salin sampai ni pun boleh. Yang membangkitkan semangat nasionalisme ialah ha, ni cikgu nak cepat eh. Ialah ha, awak tap tadi. Aa, tadi apa tadi Nazrul jawab aa, gerakan islah. Gerakan islah. Ha, buat macam tu lah. Gerakan islah. Buruk saya cikgu ni. Gerakan islah yang menggesa. Ha, buat macam tu. Eh? Ha, yang menggesa tu sambung lah. Cikgu naikkan Nazrul punya jawapan ni. Yang mengesok umat Islam membuat pembaharuan. Okey, patu Wen Bin punya. Eh. Kebangkitan pan-Islamisme menyedarkan umat Islam untuk bersatu menentang ancaman luar. Ha, betul. Ha, ini betul. Ni nanti tambah penanda wacana eh. Seterusnya ialah kebangkitan pan-Islamisme yang menyerahkan umat Islam untuk bersatu menentang ancaman luar. Ha, tambah penanda wacana. Ada siapa-siapa nak jawab lagi tak? Wah, yang lain dah malas nak naik lah tu. Hmm, malas nak naik tak tulis lah kat situ kan. Ha, orang tulis. Nanti kalau tengok balik semula, oh ni jawapannya. Ha, kan boleh ulang. Cikgu sampai SPM nanti tak buat ulang kaji awak tengoklah video cikgu ni ulang-ulang kali banyak kali ha. Osok, oh, so jawab ke kemun... eh jap jap, so mana kau punya so? Kemunculan Jepun sebagai kuasa besar dunia ah ha, betul. Yang berjaya menewaskan Rusia, betul. Ah ha, awak tambah ada lagi selain itu ah ha, tambah. Ah ha, Okey, a uh, when jawab sama dengan usuk kan? Ah uh, cikgu jawab, cikgu ambil yang usuk punya. Yang satu lagi. Ha ni dah dapat markah penuh. Ha ni Aiman kan ikan komodo ni. Josliza di Filipina dan Soekarno di Indonesia menyemarakkan nasionalisme di negara kita. Ah ha, betul. Jadi dah dapat empat markah. Ha tu jawapan awak semua. Tepat sekali. Ha Walaupun cikgu tahu dekat modul tu ada jawapan kat tepi eh. Tapi struktur ayat awak bila ditulis kat sini kena betul. Jangan buat bentuk point eh. Okey soalan last. Soalan kebat. Soalan kebat tanya. Mengapa pentingnya semangat nasionalisme dalam kalangan generasi muda pada hari ini? Okey, ini soalan kebat terbuka. Soalan ni kata tugas ni nanti awak garis mengapa penting semangat nasionalisme. Kenapa semangat nasionalisme ni penting? Ha, nanti awak jawablah semang, semangat nasionalisme ini penting kerana sebab dia tanya mengapa kan? Kalau tanya mengapa kena jawab kerana. Jadi awak mula jawab macam ni. Semangat Nasionalisme ini penting kerana ah ha, macam tu okey usah jawab Mengekalkan kedaulatan. Haa ni ada jawapan kat tepi ni. Mengekalkan kedaulatan negara. Mengekalkan ancaman kuasa. Mengelakkan ancaman kuasa an asing. Cuba bagi huraian sikit. Mengekalkan kedaulatan negara supaya ha, mengelakkan ancaman asing agar. Ha, macam tu. Jawapan dengan huraian. Yang eh, ni fakta je ni. Cuba jawab dengan huraian. Yang usuk jawab dengan Wenbi ni. Aduh, wai. si ikan komodo ni ha. Aiman, aman. Ada je lah yang kau buat ni ha. Mana-mana ha, pun -mana, -mana Kalau jawab dekat sini, tak dikira markah. Mana-mana pun -mana sabah tu skima. Jangan tulis dalam sini eh. Tiba-tiba ha, kan nanti ada kan semangat nasionalisme ini penting kerana ia yang mana-mana mula -mana sabarlah cikgu. Pandai-pandai cikgulah tanda kan. <laughs> Jangan macam tu ya. Ha, ni mengekalkan perpaduan kaum. Ha. Yang ni betul. Mengekalkan perpaduan kaum. Supaya. Ha, cuba buat ayat macam tu. Ha, yang mana? Lain-lain ni mana? Dah tinggal sebelah orang dah. Semua dah ni dah, dah keluar dah. Uh, Okey, sekejap lagi cikgu habiskan. Cikgu nak tengok jawapan awak yang ni je. Generasi muda akan ber ha, betul. Ni webin pun webin punya mengelakkan ancaman kuasa asing supaya generasi muda akan bersatu untuk menentang kuasa asing. Ah ha, betul. Dia akan dapat dua maka ni. Mengelakkan Cikgu tunggu eh. Mengelakkan ancaman kuasa asing. Satu mengelakkan kata kunci cikgu akan ambil. Lepas tu huraian dia so, supaya generasi muda akan bersatu padu menentang kuasa asing. Cikgu akan ambil perkataan bersatu padu. Jadi jawapan ni dua dia dapat dua markah. Okey a Terima kasih Wen Bin buat huraian. Jadi jawapan aa, markah soalan ini tak silap cikgu aa, empat markah juga kan jadi kalau Wenbin bin jawab macam ni dia dah dapat dua. tambah dengan usuk punya tadi mengelakkan kedaulatan negara dan buat huraian kalau awak nak bagi contoh pun boleh Ini okay. a uh, ni uh, uh, mengekalkan aiman punya eh uh, mengelakkan, mengelakkan per, mengekalkan perpaduan kaum betul supaya supaya keamanan negara terjamin daripada pemberontakan dan ke, dan rusuhan. Ah ha, jawapan yang bagus ni. Ah ha, mengekalkan perpaduan, cikgu ambil dekat kata kunci perpaduan tadi supaya keamanan negara terjamin, keamanan. Cikgu akan ambil kata kuncinya dekat keamanan. Okey, betul. Dah dapat empat markah penuh. Eh Aa, itu contoh cara menjawab soalan kebat. Eh? Jadi kat sini aa, soalan ni dia tanya pentingnya semangat cinta akan negara kan. Aa, soalan ini taklah susah mana dia tanya awak kenapa pentingnya semangat cinta akan negara pada negara awak tu kan. Eh? Untuk keamanan kan. Ha, yelah. Ha, padu kan. Haa. Padu. Aiman. Okey. Dah sembilan orang tinggal. Okey. Cikgu akan habiskan. Hmm. Kita pergi eh. Haa. Uh. Jadi. Haa. Uh, cikgu stop screen. Haa. Uh, Okey. Haa. Uh. Jadi. Haa. Uh, cukup setakat itu perkongsian cikgu. Haa. Uh, cikgu harap awak faham eh. Uh, nanti kita akan sambung lagi tajuk seterusnya Kita akan habiskan bab dua ini Apa-apa eh. uh, masalah nanti kita bincang dalam grup Okey, uh, setakat itu uh, Selamat malam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Kita jumpa lagi Bye